Selamat datang ke Whisper Politics. Kami bincang anda fikir. Persoalan besar kini bermain di benak ahli politik dan rakyat Malaysia. Adakah UMNO sedang berada di persimpangan paling kritikal dalam sejarah penyertaannya dalam kerajaan perpaduan atau adakah isu ini segadar gelombang emosi yang akhirnya akan reda tanpa perubahan sebenar? Menurut laporan Malaysia Kini bertajuk Kuli Saran UMNO fikir semula kedudukan dalam kerajaan. Veteran UMNO Tengku Razali Hamzah mencetuskan perdebatan besar apabila menyarankan agar UMNO mengkaji semula kedudukannya dalam kerajaan perpaduan sekiranya apa yang berlaku dalam kes Titah Adendum melibatkan Datuk Seri Najib Razak didapati bercanggah dengan prinsip perjuangan parti khususnya dalam mempertahankan kedaulatan raja-raja Melayu. Menurut laporan tersebut, Tengku Razali atau lebih mesra dikenali sebagai Kuli menegaskan bahawa AMNO memiliki undang-undang dan perlembagaan sendiri yang wajib dihormati dan dipatuhi oleh kepimpinan parti. Beliau menyatakan bahawa sekiranya perjuangan parti dikorbankan semata-mata demi jawatan atau kedudukan dalam kerajaan, maka segala pengorbanan AMNO selama ini menjadi tidak bermakna. Dalam konteks itu, beliau juga menyuarakan pandangan bahawa kepimpinan parti wajar mempertimbangkan untuk menyerahkan jawatan dalam kerajaan sekiranya langkah tersebut mampu mengembalikan pengaruh AMNO tanpa perlu bergantung kepada pihak lain. Laporan itu turut menyebut bahawa Kuli melahirkan rasa tekilan terhadap kepimpinan tertinggi AMNO yang dilihat masih belum mengambil sebarang tindakan susulan berhubung keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang menolak permohonan Datuk Seri Najib Razak untuk menjalani baki hukuman penjara melalui tahanan rumah. Menurut beliau, sehingga kini masih belum kedengaran sebarang inisiatif untuk mengadakan sidang di peringkat tertinggi parti bagi membincangkan implikasi keputusan tersebut terhadap kedudukan dan prinsip AMNO. Kuli juga mengingatkan bahawa AMNO memainkan peranan penting dalam penubuhan kerajaan perpaduan sedia ada, malah tanpa sokongan dan penglibatan ahli-ahli parlimen AMNO, kerajaan tersebut tidak mungkin dapat dibentuk. Justeru, menurut laporan itu, Beliau berpandangan bahawa UMNO sebagai sebuah parti tidak boleh berdiam diri apabila berdepan isu yang menyentuh prinsip maruah dan hala tuju perjuangan parti. Laporan berkenaan turut menyentuh gesaan terbuka daripada Ketua Pemuda UMNO, Akmal Saleh, yang menyatakan bahawa lebih baik UMNO menjadi pembangkang yang bermaruah daripada terus berada dalam kerajaan tetapi berasa terhina. Gesaan ini memperlihatkan wujudnya keresahan yang semakin ketara dalam kalangan akar umbi dan kepimpinan muda parti. Dalam laporan Samle, kuli menggesa kepimpinan UMNO di peringkat bahagian dan cawangan supaya tidak terus berdiam diri. Menurutnya, isu berkenaan bukan sahaja menjadi perbualan dalam kalangan pimpinan tertinggi, tetapi telah merebak ke seluruh negara dan dibincangkan secara meluas oleh ahli parti di peringkat akar umbi. Beliau berharap agar pemimpin bahagian dan cawangan menzahirkan sama ada rasa duka cita atau kekecewaan terhadap situasi semasa, serta memastikan suara ahli parti sampai ke peringkat tertinggi. Menurut kami di Whisper Politics, persoalan paling kritikal yang perlu dijawab oleh UMNO hari ini bukanlah soal emosi atau prinsip semata-mata, tetapi soal keupayaan sebenar untuk melaksanakan ancaman politik itu sendiri. Dalam bahasa muda. UMNO perlu bertanya dengan jujur, jika sokongan ditarik, adakah UMNO benar-benar bersedia menanggung kesan selepasnya? Jika kita andaikan UMNO menarik sokongan dan keseluruhan BN bertindak sebagai satu blok, implikasinya jauh lebih besar daripada sekadar kerusi UMNO sahaja. BN mempunyai 30 kerusi parlimen hasil PRU15, namun satu kerusi iaitu Kinabatangan kini kosong berikutan kematian penyandangnya maka dalam analisis realistik, jumlah kerusi BN yang boleh ditarik keluar secara efektif ialah 29 kerusi parlimen. Soalnya sekarang, adakah penarikan 29 kerusi ini cukup untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan? Dari sudut matematik parlimen, jawapannya tidak semudah yang disangka. Dengan andaian Pakatan Harapan kekal bersatu, DAP terus kekal bersama PH seperti pola kerjasama sejak sekian lama, dan Blok Sabah selepas Sarawak kekal menyokong kerajaan, Kerajaan perpaduan masih berpotensi mengekalkan majoriti mudah walaupun tanpa BN. Ini bermakna dari sudut angka semata-mata, penarikan sokongan BN tidak semestinya menjatuhkan kerajaan secara otomatik. Namun politik bukan hanya soal cukup nombor, tetapi soal kestabilan. Kehilangan 29 kerusi BN akan menjadikan kerajaan jauh lebih rapuh, lebih bergantung ada sokongan parti-parti dari Sabah dan Sarawak serta terpaksa mengurus tekanan dalaman yang lebih tinggi dalam meluluskan dasar dan undang-undang penting. Dalam keadaan ini, kuasa tawar-menawar politik akan beralih dengan jelas ke Borneo. Dan kerajaan terpaksa membayar harga kestabilan yang lebih mahal melalui rundingan berterusan. Persoalan seterusnya ialah kesan kepada UMNO sendiri. Jika UMNO dan BN keluar tetapi kerajaan masih bertahan UMNO sebenarnya berisiko kehilangan pengaruh secara serta-merta. UMNO tidak lagi berada di meja rundingan kuasa, tidak lagi terlibat dalam keputusan pentadbiran dan hanya mampu menekan kerajaan dari luar sebagai pembangkang. Ini meletakkan UMNO dalam keadaan berbahaya, keluar dari kerajaan tanpa sebarang gabungan. Lebih kritikal, UMNO perlu memikirkan kesan jangka sederhana dan panjang menuju pilihan raya umum ke-16. Dalam lanskap politik semasa, UMNO bukan lagi parti dominan seperti era lampau. Bertanding tanpa gabungan besar bermakna UMNO perlu berdepan dua musuh serentak: Pakatan Harapan di kawasan campuran dan bandar, serta Perikatan Nasional di kawasan majoriti Melayu. Tanpa naratif baharu yang kukuh dan strategi yang benar-benar menyatukan pengundi, UMNO berisiko tersepit di tengah. Tidak cukup kuat untuk menawan semula kuasa, tetapi cukup lemah untuk terus kehilangan kerusi. Dalam konteks ini, langkah menarik sokongan mungkin memberi kepuasan emosi jangka pendek kepada sebahagian ahli, tetapi kos politiknya sangat tinggi jika tidak disertai pelal pemulihan yang jelas. Politik bukan soal keluar atau kekal semata-mata, tetapi soal apa yang AMNO mampu bina selepas keluar. Tanpa jawapan meyakinkan terhadap soalan itu, risiko terbesar AMNO bukanlah kehilangan jawatan hari ini, tetapi kehilangan relevansi pada hari esok. Ringkasnya, jika BN menarik sokongan dengan melibatkan 29 kerusi parlimen, kerajaan perpaduan mungkin tergugat dari segi kestabilan tetapi belum tentu tumbang. Sebaliknya, UMNO sendiri berdepan risiko strategik yang jauh lebih besar. Keluar dari kerajaan tanpa jaminan mampu kembali sebagai kuasa penentu negara menjelang PRU-16. Rumusannya, Isu yang dibangkitkan oleh Tengku Razali Hamzah mencerminkan krisis identiti dan keyakinan yang sedang melanda UMNO. Ia bukan sekadar soal kes mahkamah atau kedudukan dalam kerajaan, tetapi persoalan lebih asas tentang prinsip maruah dan masa depan perjuangan parti. Sama ada UMNO memilih untuk kekal dalam kerajaan perpaduan atau menilai semula perannya keputusan itu bakal memberi kesan besar bukan sahaja kepada parti tetapi juga kepada kestabilan politik negara. Kesimpulannya, ancaman penarikan sokongan oleh UMNO dan BN perlu dinilai secara rasional bukan berasaskan emosi atau tekanan sementara. Dari sudut angka parlimen, langkah itu belum tentu menjatuhkan kerajaan perpaduan, tetapi berpotensi melemahkan kestabilan dan mengubah imbangan kuasa ke arah Sabah dan Sarawak. Namun, risiko paling besar sebenarnya terletak pada AMNO sendiri. Keluar tanpa pelan pemulihan yang jelas boleh menyebabkan AMNO kehilangan pengaruh, naratif dan keyakinan pengundi menjelang PRU16. Dalam politik realiti Keberanian bukan sekadar berundur tetapi kemampuan membina kekuatan baharu selepas membuat keputusan besar. Sekian ulasan daripada Whisper Politics. Kami bisik anda fikir. Jika anda suka analisis kami, jangan lupa tekan like, share dan subscribe untuk terus bersama kami dalam setiap bisikan politik Malaysia.